Assalamualaikum. Selamat pagi dan sahabat-sahabat semua. Kalau batuk, demam hidung, rahak banyak, cubalah buat alternatif ubat ni. Sebab Pak Ngah hari tu batuk, rahak banyak. Pak Ngah ambil lah sebiji, kelai buat tengok. Pak Ngah ambil buah nyoh, garam sikit, lemon. Kocek, lepas tu selawat lah. 3 kali, lepas tu minum. Alhamdulillah, kerahak dalam rekong tu kurang. Beza banyak lah. Cuba tengok. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.